berjuang di sabilillah Tuju satu Arab Dan tinggi di jurang kalimat Allah Ber tawakal Gapai cita dan suci marfotillah Sabar gigi cekal Menyebar risalah Karena dakwah tugas mulia Pusaka agung para ambia Menyelamatkan umat Mesti sepenuh daya Walau dicaci jua dihina Tidak akan memadam bara cinta Melah dikorbankan segala-galanya Demi redha Yayasan dakwah Islamia Malaysia Melestari gerakan dakwah Menyatu memandu umat Menyebar risalah nubuah Yayasan dakwah Islamia Malaysia Medan sinergi dan bukuah الكتب سيروا على بركات الله سيروا على. Alhamdulillah wala illallah wallahu akbar. Alhamdulillah, terima kasih kerana masih setia bersama kami dalam program Assalamualaikum. Hari ini saya nak cakap, hari ini adalah hari gembira sebab semua saya rasa dapat macam reunite balik dengan orang-orang yang banyak berjasa dengan saya. Nak tahu siapa? Nanti nanti kan saya akan dedahkan insya-Allah. Tapi sebenarnya saya nak kongsikan kepada anda tentang uh, satu program yang sangat menarik daripada Yayasan Dakwah Islamiah uh, iaitu Yadim dan juga Akademi Pengajian Islam Universiti Malaysia Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Jabatan Kemajuan Islam Malaysia itu Jakim dan juga JPA dan banyak lagi yang terlibat sebenarnya akan mengajukan program simposium Smile. Yes. Ah, Smile Smiled. ASEAN 2025 di mana solusi kesihatan mental daripada pendekatan dakwah. Saya bila baca ni saya rasa macam sangat masya-Allah sebab orang selalu fikir bila kesihatan mental ni uh, mesti uh, fokus ke psikologi saja agama tu bidang lain tapi sebenarnya mereka menggabungkan kesihatan mental dan juga dakwah ini satu gerakan yang sangat bagus di mana pada 29 hingga 30 April mm -hmm. bertempat di auditorium uh, Muhammad Asri Muda uh, Akademi Pengajian Islam Universiti Malaysia. Masya Allah, saya nak tahu lebih lanjut lagi. Uh, inilah dia. Saya nak peluk sikitlah. Uh, Masya Allah, ini antara yang banyak berjasa bukan saja pada saya, kepada Kak Jah, daripada zaman dulu sampai sekarang. Eka. Iaitu itu uh, Dat Datuk Dr. Halina Haliza binti Siraj merupakan ahli Lembaga Pemegang Amanah Yadim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah dia kena sehat uh, luar dan dalam. Masya oh, uh, Allah betul. Kalau orang Jawa dia tanya Kak Jawapan dia waras. Waras. Ah, ha, tapi sebelum nak cakap waras tu, kena maknanya bukan hanya fizikal saja yang sehat, hmm. tapi kita punya kognitif, ya, akal kita, akal fikirkan, dan juga emosi kita pun kena sehat sejahtera Amin, kan. amin, insyaallah. <laughs> dan tu yang nak tahu lebih lanjut ni tentang program ni sebab uh, ini adalah satu program yang sangat. <coughs> Masya Allah, saya mm -hmm. rasa sedang, macam ini adalah satu benda yang patut kita highlightkan. Mungkin boleh kongsikan lebih lanjut tentang mm -hmm. Simposium Small ASEAN 2025. Okay. boleh tercetus? Ni? Baik, sebenarnya dalam um, Yadim, Ya, Sanda Malaysia ni kita ada satu yang kita namakan Yadim Research Management Center. YRMc. Jadi so, uh, ini adalah yeah, uh, entiti yang melihat kepada penyelidikan dan dia ada banyak kluster di situ. Di bawah kluster institusi kekeluargaan dan juga um, susu budaya, kita pernah buat satu kajian mengenai kesihatan uh, mental wanita semasa COVID tu. Uh, dan ini diketuai oleh Prof Sharifah Hayati uh, daripada UM ya yeah, dan juga kawan-kawan dia dan daripada situ kita sebenarnya dah ada dah smile kebangsaan tahun lepas 2024 ya yeah, yang di uh, uh, tujuannya kan kenapa kita kata kena ada pendekatan dakwah ni kan nah, jadi sebab selalunya bila orang ada kesihatan uh, isu kesihatan mental ni uh, nanti dia kena bezakan dulu isu kesihatan mental dengan penyakit mental Ha, penyakit mental ni yang macam skizofrenia, macam psikosis ya. Ha, yang itu tu memang memang dah kita tahu dia mempunyai sakit ya yang perlu diubat dan tapi isu kesihatan mental semua orang ada. Ika pun ada, saya pun ada. Ya, apabila kita berhadapan dengan tekanan, berhadapan uh, dengan cabaran-cabaran hidup, uh, maka ada masa kita rasa penat sangat kan? Betul. Ha, ada masa kita kita rasa macam, kenapa rasa macam dah hilang dah kita punya tenaga dan juga harapan kita. So itu naik turun ni emosi kita ni memang satu yang lumrah. Tetapi yang kita susah ni kalau bila kita tanyakan seseorang contohnya kan. Dia tahanilah dia tak cukup solat ni. Ha? kan tak cukup uh, bangun malam, tak cukup baca Quran. Jadi <coughs> ini menyebabkan kita kehilangan peluang untuk menyokong mereka yang sedang dalam keadaan ujian-ujian Allah ni. Ya, oleh sebab tu, ya dalam <coughs> smile ni kita gabungkan bukan hanya dalam konteks perspektif, perspektif perubatan, tapi juga dalam konteks dakwah, ya, dalam konteks Islam. So <coughs> dalam dalam uh, simposium ni dua hari ini kita bawakan ya tajuk-tajuk uh, yang mana uh, <coughs> kita lihat dari sudut psycho spiritual Islam, kaunseling Islam. Ya, kita kena juga uh, ada dia dia ada uh, uh, ucap utama, dia ada sidang selari, dia ada sidang ya uh, uh, sidang plenari. Ya. So dalam dalam apa sepanjang dua hari ini, kita masukkan juga tajuk-tajuk seperti rukyah. a uh, ya? uh, maknanya macam bagaimana sebab ada orang kadang-kadang tu bila dia rasa ya jiwa dia kacau tu dia rasa uh, uh, mungkin ini, ini kena pendekatan yang ni saja tapi uh, dia sebenarnya ya, kalau dia tak boleh tidur malam ya kalau dia macam uh, selalunya tu bangun tu bertenaga ni pula dah rasa macam Uh, tak tak larat dah. Ah uh. dia sebenarnya kena jumpa dulu uh, apa pakar profesional kan? Sama ada psikologi ataupun psikiatris. Jadi hari ini maknanya kita kena ada satu platform di mana kita kita berbincang tentang topik ni dan menjadikan dakwah itu sebagai satu uh, ekosistem sokongan. Ha hmm. uh, maknanya bila uh, macam sekarang ni kan ingat kan selalu uh. kita kita kata awak okey ke? Ha uh, macam tu kan. Um uh -huh. uh -huh. dan weil kalau kita selalu kata okey padahal hati tak okey hmm. jadi sekarang ni kita kena ada strategi macam mana bila kita nak bertanya awak okey ke orang tu dia merasa selamat untuk mengatakan saya sebenarnya tak berapa okey hmm. ha, kan hmm. lepas tu kita pun dengar dengar sampai habis tu <laughs> Dengarnya lah macam tema dia kan uh, terus sesungguhnya lagi. Allah ha, <laughs> cantullah kan walaupun betul tu Yelah. kan uh -huh. cumanya kita uh, eh uh, pula tu yang jenis positif sangat ni ha yang kadang-kadang sampai toksik ni kan. Ya, ya. Ni tandanya Allah sayang uh, angkat kita. Kawan tu tengah rasa nak angkat nak angkat kertas satu ni pun dah tak larat. Eh, macam mana rasa sayang tu dia tak dapat rasa kan. Oleh sebab tu kita perlukan ya satu kesedaran ya uh, ilmu dan juga kemahiran ya supaya bila uh, apa kita lihat ada rakan kita, saudara mara kita ya mungkin dalam keadaan tak macam selalu dan mungkin disebabkan uh, adanya trigger tu, adanya rangsangan tu ya. Uh, contohnya uh, baru kematian orang yang dikasihi, ya kehilangan kerja contohnya kat ni lepas SPM ni kan. Uh. Ha dia dia sebenarnya kalau gagal tu memang kita nampaklah gagal tapi kadang dia bukan gagal. Kat dia dia nak 10 A tapi dia dapat 8 A. Uh. Ha, yang yang itu pun dia mana jurang antara expectation ataupun jangkaan dia dengan apa reality yang ada tu boleh menjadikan sangat tertekan. Ha, dan kalau kita yang keliling ni pula kata, "Ha itulah dia. Hari tu suruh belajar, tak nak." Ah ha, macam tu. Jadi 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 kalau tidak pun, ya kita kita apa jangan tambahkan tapi yang kita nak dalam apa dalam simposium ni khususnya kepada mereka yang memang selalu ya dalam konteks uh, dakwah ni ha, ya memberi nasihat ha, ya uh, dan juga kadang-kadang uh, memberikan cadangan-cadangan saranan kita nak mereka beri cadangan yang betul ha, sebab kadang-kadang tu kita bagi nasihat ada nasihat yang lain kan yang tak tahu ke mana perginya dan akhirnya dia men, men, apa menyebabkan masalah tu bertambah parah sebenarnya masya-Allah hmm, maknanya ini adalah satu simposium smart yang sangat-sangat uh, bagus yang kita boleh uh, memberi utama dalam dalam uh, program ini dalam masa yang sama juga saya suka bila Dr Hassan sentuh uh, tentang uh, bila ialah bila sebut tentang kesihatan mental tu orang akan cakap jauh daripada Allah kan sebenarnya hmm. tidak ini yang kita nak belajar sama-sama macam mana cara dakwah untuk buatkan bukannya makin dek jauh daripada Allah tapi makin dekat dan psikologi mereka pun lebih baik, baik. jadi mungkin dalam sesi sama juga uh, doktor ha boleh kongsikan uh, kenapa fokus pada pendekatan dakwah dalam isu kesihatan mental uh, tu betul huh? kita nampak sebenarnya dalam uh, tadi kan yang menceritah sebut tentang collaborator kita siapa yang rakan-rakan hmm. strategik kita kan uh, jadi uh, kita ni sekarang ni juga kalau nak berdakwah ni dia kena ada data dia kena ada ya bukannya orang kata petik je di mana-mana tak boleh. Hmm. so oleh sebab tu kita perlukan penyelidikan ya dan di situ sebabnya kita pun buatnya di Akademi Pengajian Islam di Universiti Malaya dan kita perlu juga rakan ya rakan strategi kita daripada Kementerian Kesihatan. Hmm. dan di sini kita bekerjasama dengan Enchem iaitu ya National Center of Excellence on Mental Health encam ya, ni ini adalah uh, satu pusat yang memang melihat kepada kecemerlangan dalam konteks penyelidikan uh, kesihatan mental di Malaysia ni uh, dan uh, and itu sebab entiti-entiti dakwa ya iaitu YADIM dan juga JAKIM ya mewep sendiri mengambil tanggungjawab ni dan jangan lupa ya kita juga disertai oleh JPA bahagian psikologi dia ada satu bahagian psikologi sebabnya pihak awam kita Uh, mestilah juga ya kita kita lihat kepada kesihatan uh, uh, mentalnya juga ya mm -hmm. jadi oleh sebab tu dakwah ni kita lihat sebagai salah satu yang uh, supaya orang yang mungkin perlukan apa uh, bantuan dia boleh datang cepat dan segera ber, ya bertemu dengan dengan doktor ataupun dengan apa uh, kata pakar profesional tu supaya dia boleh diberikan bantuan secepat mungkin bukannya dia dia simpan ya mm -hmm. uh, sebabnya dia takut distigma kan. Ah Betul. ya itu ah. tadi lah ah, orang ni tak cukup solat ni tak cukup oh. sabar dan seterusnya. Ya Allah. Mungkin ah uh, uh, doktor ha boleh kongsikan apa business ASEAN dengan program kesihatan mental yang lain. Okey. Baik. Uh, kali ni uh, tadi yang kita katakan kita dah buat untuk uh, apa? Uh, Malaysia ni kebangsaan ni pada Oktober yang lepas. Hmm, hmm, lepas tu dan dia kajiannya adalah tentang kesihatan wanita kan. Lepas tu kita lihat eh ada keperluan juga untuk kita lihat apakah sebenarnya uh, yang dilakukan oleh rakan-rakan kita di ASEAN pula. Dan kebetulan kita memang menjadi pengurusi uh, ASEAN buat kali ini. Hmm. Jadi uh, kita, ya ini satu yang saya memang tabik semua kepada urus ya. Dalam tempoh 3-4 bulan kita dah boleh khamat pula dengan Masya ASEAN ini. Jadi insyaAllah nanti panelisnya ini, mana pesertanya 700 ke, uh, lebih, kan, lebih 700 orang dah mendaftar. Tapi mereka ni memang ya, uh, uh, kiranya tergolong daripada uh, rakyat Malaysia lah. Cumanya paneliseto ha. kita ada daripada Indonesia, kita ada daripada Singapura, daripada Brunei, selatan Thai, ya. kita ada juga daripada Filipina ya dan juga uh, daripada Kemboja. Ya dan oleh sebab itu Simposium ni memang dua bahasa tetapi kebanyakan panelis kita ni memang boleh berbahasa Melayu. Itu menunjukkan bagaimana bahasa Melayu ni juga menjadi bahasa lingua franca kan. Jadi dan kita harap di situ kita lihat apa yang sebenarnya dilakukan di negara-negara rantau ini sebab kita berkongsi ya banyak persamaan ya daripada geopolitiknya daripada budayanya ya pada waktu kita rasa itu kelainan dia hmm. ya cuma dia dah dah penuhlah orang dah alhamdulillah ni oh. tapi kita kata kita akan uh, siapa yang nak ikuti ada di YouTube uh, oh. uh, Yadim TV uh, sepanjang dua hari ini, insyaallah oh okay, okay. insyaallah terima kasih doktor ha Memang rasa masya-Allahnya insya-Allah kat YouTube nanti insya-Allah saya akan baru je nak kata dok Alamak, dah penuh lah <laughs> insya-Allah lama tahu akan datang nanti yeah. dapat sukat insya-Allah terima kasih yeah. doktor ha nak cium <laughs> sikit masya-Allah <laughs> terima kasih kan <laughs> semoga terima. mudahkan segala urusan jadi kepada para penonton alhamdulillah banyak yang ilmu kita pelajari pada hari ini kan tapi ada banyak lagi jangan ke mana-mana kita berehat jumpa selepas ini Dalam agama, nafkah patut disiapkan oleh ayah kepada anak cucu. Bapa bertanggungjawab memberikan semua jenis nafkah kepada anak-anak. Laki atau perempuan, jika dia tak ada bapa lagi, atuklah yang kena mengambil tugas untuk nafkahkan anak cucu. Agama Islam ini, kata Nabi, dibina dia, bunia, diasaskan. Binaannya adalah di atas lima perkara. Yang pertama adalah, Syahadatilla ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mengapakah perlu untuk kita bersegera melakukan kebaikan? Disebabkan kerana kita tidak tahu apakah halangan-halangan yang bakal mendatang sebagai ujian yang kemudiannya akan mendatangkan sesalan jika kita tidak menyegerakan dalam berbuat baik. Aku bertakabur, aku membesarkan diri di tempat orang merendahkan diri. Pada musim haji yang lalu, kami menyaksikan engkau tawaf dengan dijaga oleh pengawal-pengawal. Nampak kebesaran dan kemegahannya. Kita sendiri tak, dapat nak handle benda itu. Jemaah kan dua kali teruk. Nawai itu kita ikhlas. Sebab apa? Bila kita ikhlas, kita akan dapat ganjaran apa kita laksanakan. Banyak amal misqa la zaratin Kita keliling dengan jemaah dengan dengan riba bang. Eh kata antah. Dia maki kita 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 kena rasa satu kewajipan sehingga kita boleh baca Al-Qur'an dengan baik. Kita mengajar pula Al-Qur'an mengikut posisi dan kemampuan kita. Jadi, kalau kamu ingin kebaikan dan keberkatan, ikutlah Al-Qur'an. Supaya Al-Qur'an yang aku baca, yang aku hayati, yang aku rasa seronok berkomunikasi dengan Al-Qur'an ni, dia boleh jadi hati kita gembira, hati kita tenang, hati kita ceria. Nampak, amat dia tu cacat penglihatan awak memang langsung tak ada belas kasihan ke perangai awak ni dah viral dekat social media dah saya tak nak jumpa awak lagi kita putus! Alhamdulillah, Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang menonton daripada seawal 6.30 pagi sampai sekarang ini. Saya yakin banyak input-input uh, yang kita dapat pelajari pada hari ini. Mana yang baik kita boleh kongsikan, kongsikan. Dalam masa yang sama juga, sekali lagi saya nak ucapkan tahniah kepada semua pelajar lepasan SPM. Kalau dapat keputusan cemerlang, tahniah teruskan berusaha untuk ke peringkat yang seterusnya untuk belajar di peringkat Menara Gading dan masih sama juga sekiranya keputusan yang tidak memberansangkan jangan risau. Macam mana Tuan Fazil Aziz tadi kongsikan kan, beliau pun melalui fasa yang belum sempurna keputusannya tapi selepas itu tengok di mana dia sekarang. Dan saya pun sendiri, inilah saya nak buat pendedahannya saya pun antara pelajar yang bukanlah cemerlang mana pun tapi yang penting usaha yang tahu. Produser saya telah mengganggu saya, Masya Allah. Dia kata dia tahu keputusan saya, saya tidak cemerlang apa kendaya. Tapi yang penting usaha sampai sampai habis insya-Allah sebab Allah nilai pada usaha bukannya itu uh, apa tu, pada permulaan tapi pada pengakhiran itu insya-Allah. Dan masih sama juga saya nak ingatkan untuk kita sentiasa mendoakan pada saudara kita di bumi Palestin jangan lupa untuk sentiasa mendoakan mereka di setiap solat kita kerana ini menjadi saksi kita di hari akhirat nanti insya-Allah. Saya Hazni Helmi mengundurkan diri insya-Allah ada masa kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.